Reformasi. Lawan tetap. Membujur lalu melintang. Ini kalilah. Saya nak umumkan nama-nama calon Negeri Selangor. Kapal. Anak muda. Peguam. The University of London. Aktif dalam parti. Membantu dalam kes-kes human rights. Dan saya minta kawan-kawan di kapal memberi sokongan penuh kepada G. Manivannan, anak lelaki Govinda Sami. Kapal. Saya telah mendapat mandat dan kepercayaan daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim dan kesemua pimpinan Parti Keadilan Rakyat untuk bertanding di Parlimen P109 Parlimen Kapak. Saya akan memperjuangkan hak setiap warga Kapak, tak kira bangsa, agama maupun usia. Saya adalah milik rakyat warga Kapak. Maka saya berjanji akan menjadi suara warga Kapak di Parlimen. Puan Zuraida, Ketua Wanita Keadilan dan juga Timbalan Pengerusi Negeri Selangor, Parti Keadilan Rakyat. Kali ini kita meletakkan seorang calon di Kapar, seorang anak muda yang mempunyai kelayakan, seorang peguam yang lama telah berkecimpung dalam menegakkan keadilan, seorang reformis, seorang aktivis sosial dan juga aktivis politik. Saya lihat mana-mana seorang anak muda yang sangat polite, yang sangat apa tu bersopan santun, menghormati orang tua, apa tu sangat lemah lembut bahasanya dan tidak apa ni keras dan keterampilannya amat menghormati. Itu yang saya suka mengenai Manivannan ni, keterampilannya amat menghormati orang tua dan tidak mengundangkan orang untuk intimidasi dan sebagainya. Jadi kita rasa perwatakan beliau sangat sesuai untuk menjadi seorang wakil rakyat di Parlimen Kapak. Manivannan juga punya pengalaman yang luas dari segi berinteraksi dengan anak-anak semua bangsa, Melayu, Cina, India. Penghuni Kapak tak payah khawatir. Sebenarnya apa pun berlaku, Manivannan akan perjuangkan hak tuan-tuan dan perempuan demi tidak dapat, tidak akan ditindas ataupun tidak ada ketidakadilan. Beliau akan ke depan, orang pertama yang akan ke depan untuk membantu dan perjuangkan hak perempuan dan tuan-tuan di Parlimen Kapak. To the voters of Kapak, I would like to ask you to give your full support to Mani as the candidate for Pakatan Rakyat in Kapar, who will be an excellent representative for you, the people of Kapar in Parliament. And of course, do also support the other Pakatan Rakyat candidates at the DUN level. Mani will not just be your representative in Parliament. I am full confidence that he will play his role in ensuring that the manifesto promises of Pakatan Rakyat will be fully realized for the people of Kapar. Salam sejahtera, salam hormat. I would like to wish everyone a pleasant day. I'd like to introduce Mr. Manivannan, who is known to me for the past 5 years.
He's been working in as a lawyer, and before that as a teacher for 20 years, and he's from Ulu Langat. He's a very dedicated person, and I ask the people of Kapa to support Keadilan, and also at the same time to support Manimandan in the 13th general elections. Reformasi! Ini kali mesti mau menang. Saya persilakan Mr. G. Manivanan, lawyer muda kita, untuk menyampaikan ucapannya. Dipersilakan. Bersedia bukan saja dengan manifesto, bersedia dengan calon, bersedia nak menerajui kepimpinan di Putrajaya. Money is basically a human rights activist, and I personally feel it'll be great to see a human rights activist be a MP. I think it'll be of great value to the Kapa residents. Saya melihat bahawa dalam segi sokongan rakyat di kawasan Parlimen Kapak ini sungguh menggalakkan. Jadi kita juga memberi sokongan penuh terhadap beliau. Bagi saya, setelah beberapa hari mengikuti Mr. G, saya rasakan beliau adalah seorang calon yang bekerja keras, tekun. Saya bangga. Saya harap semoga anak muda di daerah ini, calon Kapa ini, saya harap diorang menyokongnya. Nombor dia YB, pemandir ke YB Mr. Ma G Manivanan. Selendau sebi alara ke. Yang ni orang kurtenya orang ramah sangat semua orang. Reformasi. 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 Ku terdengar
kebebasan. Gerak nadi kemanusiaan. Bersahut seindah seruan. Bangkitan suara di dalam. Saya berasa amat gembira kerana setiap kunjungan saya dengan warga Kapar, saya mendapati mereka telah menerima saya dengan sokongan yang amat padu. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua warga Kapar yang memberi sokongan dan sentiasa memberi sokongan kepada saya. Berilah saya satu peluang, berilah saya satu peluang untuk masuk ke Putrajaya dan memperjuangkan hak dan suara warga Kapar. Reformasi. Saya minta kawan-kawan di Kapar memberi sokongan penuh kepada G. Manivanan, anak lelaki Govindasamy. Kapar.